Oke guys. Mantap lah. Kesah juga. Assalamualaikum. Selamat pagi kawan-kawan. Okey, ketemu lagi dalam channel kami, channel Yusil. So hari tu kami turun dengan air udang di sungai Suai. Kami turun dengan air udang, cari strike lagi, cari konten, cari video. Okey, tu kami sudah di dalam perahu. Tengok keadaan bawah kami, barang banyak. Ya, jiket ada lagi jiket. Kawan-kawan, jangan lupa lagi jiket. Jangan lupa lagi jiket. Okey, hari tu kami mau menuju ke bilik lah. Sudah nentu ulu, sudah nentu bilik. Okey, kami mau menuju ke spot. InsyaAllah akan ada manisnya. Ada unik sikit hari tu. Layan video kami sampai habis. Ciao. Okey kawan-kawan. Alhamdulillah rabbil alamin. Kami dah sampai di spot yang pertama-tama-tama. Let's go, kita setting. Amat kasih mancing udang. Air mati pagi tu. Air si jalan pagi tu. Okey, seperti biasa, set kami adalah, kawan-kawan tahu lah, set kami seperti biasa, peralatan pancing daripada keluaran daripada Seahawk. Semua tu disponsor penuh dari Seahawk lah, tim Seahawk Malaysia. Seahawk Fishing ataupun CC Esport. Peralatan pancing kami tu disponsor penuh oleh CC Esport dan tim Seahawk Malaysia. Okey ya. Jadi kawan-kawan boleh tengok, kami memperkenalkan joran terbaru daripada Seahawk lah. Sakura Abby. Kaca lah, tengok nyepunya, handle. Itu joran, nyepunya 5-12 LB, agak keras sikit lah. 5-12 LB. 5 kaki lebih lah joran tu, agak panjang sikit. Siapa yang biasa main joran panjang, memang sesuai lah tu. Tengok ah, tengoknya lentur. Ais, padu. Reel yang kami pakai tu adalah Seahawk Ionic 500. Pun keluaran daripada Seahawk. Okey ah. Tu tali sulam Seahawk Gachigi 4X 10 LB yang kami pakai tu. Okey, kami mau masang mata kail. Mata kail yang kami pakai tu adalah pun keluaran daripada Seahawk. Untuk kami pakai saiz number 2 ah. Yang bersaiz number 2. Okey. Okey, masuk je. Kami mau buat first drop tu. First drop kami mata kail snet. Tu snet ah. Anak udang sungai KB tu. Snack sungai KB, sungai Kuala Baram. Tu kami beli dari Abang Duen lah. Tu sahabat-sahabat di Miri mau cari umpan, boleh uja-uja Abang Duen. Kami ada bagi nombor. Ini ada stok lah, boleh uja-ujanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti yang pertama. Tag belum buka lagi kawan-kawan. Sengaja kami sih buka tag tu biar nampak. Tu masih baru set kami tu. Jangan tu masih baru ah. Okey, drop yang pertama. Review sikit mata kail kami pakai. Tu. Bukan tu lah. Tu je. Tu mata kail yang kami pakai tu. Palon hook. Keluar daripada Seahawk. Seahawk tanto tu.
yang kami pakai adalah nombor 2. Nombor 2 ada 13 pieces dalamnya. Siap tentu. Okey, kawan-kawan lah, boleh dapatkan di dealer-dealer. Ada yang menjual barang-barang pancing siok. Ha, di Shopee pun ada. Boleh dapatkan di Shopee. Potongan siok. Okey lah. Okey, let's go. Kita cari lagi udang. Lucut guys, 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 guys. Itu udang itu. Yang di sini lucut kan, kawan. Apa cerita yang di sini? Ini ada tarik ikan kan, kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Itu dia kawan-kawan. Bujang-bujang ni pastinya. Up. Jangan lawan. Yang pastinya yang bujang-bujang ni. Alhamdulillah kawan-kawan. Oh, spit kunin. Spit kunin kepala pening kawan-kawan. Ha. Alhamdulillah. Uish, solid hook. Tantu. Ha. Tantu. Hook, brown hook. Bersaiz nombor 2. Alhamdulillah. Tengok set yang pakai. Alhamdulillah udang pertama pagi tu. Rezeki. Rezeki. Alhamdulillah. Padu mantap. Yes. Okay guys. Alhamdulillah ada udang. Sikit biru. Alhamdulillah. Hey. Terkejut kenanya. Boleh tahan, good size juga tu. Oh. Mantap lah. Kasar juga. Power juga lah. Alhamdulillah. So, set pakai Sakura Ebi daripada Seahawk. Ionic 500. Untuk yang di fight ya. Udang galah sungai suai. Itu masih saiz bujang-bujang lah. Alhamdulillah, mantap. Saya ada tag lagi. Steady. Kita cari lagi. Makan senyap kai. Alhamdulillah, speed kuning kawan-kawan. Oh. Hai. Ada tambah. Oh. Okey, mungkin nak kalah speed biru. Seahawk speed biru tu pun joran terbaru lah daripada Seahawk. Ha, speed biru. 5 kaki 28 lb, 2 section. Ha, masih ada tag ah kawan-kawan, masih baru ah. Ha, tengok. Gandingan dengan Ionic 500. Mainline adalah Seahawk kecil 10 lb ya. 4x. Mantap sih. Padu tak padu. Ha, speed biru. Seahawk speed biru. Crown Siri. Ha, okey, mantap. Alhamdulillah. Okey, kawan-kawan. Aduh. Sampai situ ajalah trip kami hari tu. Ah. Susah benar cari udang hari tu. Kenapa kuat susah cari udang itu kawan? Mana perginya udang? Tengok hasil ramai hari itu ah. Balik awal lah tu. Malas dah cari udang. Oh. 3 ekor je kawan. Oh. 3 ekor sahaja. Ha. Dari pagi tadi bercari.
Dari pukul 7 tadi dah ada atas sungai dia. Sampai spot dalam 7.30 dia lah. Tok dah 3.5. 3 ekor je boleh hari tok. Apa-apa pun syukur alhamdulillah ha. Si kumpau. Okeylah. Terima kasih, terima kasih dah menonton video kami. Ha, jumpa lagi di lain episod. Ha, doakan kami murah rezeki lagi untuk next trip. InsyaAllah. Amin, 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 amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.